Sebagai tanda solidariti kepada petugas Barisan Hadapan Kesihatan, Yayasan Ikhlas dengan kerjasama Permodalan Nasional Berhad PNB dan iMedic menyalurkan sumbangan kepada Hospital Sultanah Bahiyah HSB Alustar dan Hospital Sid Kedah. 5,000 set peralatan pelindungan diri PPE, 2,000 set pelitup separuh muka dan 2,000 set pelindung muka melibatkan peruntukan RM198,000. Sumbangan kepada HSB disampaikan pengerusi Yayasan Ikhlas, Profesor Dr. Zainul Rashid Zainuddin petang semalam. Kesemua peralatan dibuat oleh ibu tunggal dan mereka yang kehilangan pekerjaan sepanjang tempoh perintah kawalan pergerakan. Sehingga kini, Yayasan Ikhlas telah membelanjakan RM3.24 juta bagi menghulurkan sumbangan peralatan kepada Jabatan Kesihatan di Selangor, Sabah, Sarawak, Negeri Sembilan, Pulau Pinang dan Kedah. Ini merupakan sumbangan daripada orang ramai dan khususnya pada kali ini adalah sumbangan pada Permodalan Nasional Berhad yang telah menyumbang sebanyak RM1.44 juta. Sebanyak 224,000 kos barang ini telah diagihkan ke Jabatan Kesihatan Negeri Pulau Pinang semalam. Hari ini kita mengagihkan hampir 200,000 jumlahnya ke Negeri Kedah iaitu Hospital Sultanah Bahiyah dan kemudian Hospital Sikh, dan bakinya akan kita agihkan lagi ke Jabatan Kesihatan Negeri Kelantan, Jabatan Kesihatan Negeri Johor dan juga Negeri Perak. Keprihatinan Yayasan Ikhlas amat dihargai kerana peralatan yang disumbangkan sangat diperlukan pihak hospital. So, semua item-item ni adalah kritikal yang memang kita perlukan di hospital. Jadi kita sangat-sangat menghargai usaha NGO seperti Yayasan Ikhlas dan juga Perbandaran Nasional Berhad dalam menyumbang item-item ini kepada hospital, membuatkan kita rasa dihargai. At least macam frontliner tidak keseorangan lah, kita dapat support daripada orang lain juga dalam memerangi wabak COVID-19 ni lah. Dalam pada itu, Yayasan Ikhlas mengalu-alukan lebih banyak sumbangan daripada rakyat Malaysia untuk disalurkan kepada petugas Barisan Hadapan Kesihatan. Kita berhasrat untuk meneruskan projek ini untuk tempoh 3 bulan yang akan datang sehingga ke bulan Disember. Walaupun kadar kes baru COVID semakin menurun perlahan-lahan, tetapi wabak ini masih jauh daripada kesudahan. Jadi kita memberi peluang kepada para dermawan di luar sana, sama ada di kalangan orang ramai dan juga badan-badan korporat, untuk sama-sama menyumbang bagi menjayakan projek tabung Wira COVID Yayasan Ikhlas agar kita boleh meneruskan projek ini bagi meringankan beban yang dihadapi oleh anggota Barisan Depan, terutamanya anggota kesihatan dan anggota perubatan Kementerian Kesihatan.